Amboi, amboi, amboi. Eh, suka hati je ambil selendang anak dara orang. Eh, ini siapa punya dia? Oh, Tia punya. Tia. Imran ada kacau Tia ke tadi? Ada kacau tak dia tadi? Dia kacau? Imran, kenapa kacau Tia? Kenapa kacau Tia? Dia cuma sangat. Okey. Ini macam dah lari daripada gimmick kita yang sebenarnya. Tapi, kejap. Yang tadi tu jenis tarian ke? Atau lakonan ke? Atau apa sebenarnya tadi tu? Tarian. Oh, itu tarian. Wah, seronoklah kan. Buat pertama kali saya juga melihat jenis tarian ni. Tapi, tak tahulah nama jenis tarian ni apa. Kalau nak tahu, tahu tak siapa cikgu kita kali ni? Cikgu Jabar. Jangan marahlah. Kau nak tahu siapa Cikgu Jabar ni? Jom kita tengok profil guru hari ini. Assalamualaikum, salam sejahtera. Inilah dia program yang dinantikan oleh anda semua, iaitu Kesenian Seni Tari Direct TV KPM. Bersama dengan saya Akman Aziz, dan saya pasti anda pun dah tahu guru yang akan mengajar kita kali ini, iaitu Cikgu, maksud saya Cikgu Cikgu Jabar. Ya, apa khabar Cikgu? Sihat, syukur alhamdulillah. Terbaiklah Cikgu. Sebelum kita nak bagi tahu apa jenis tarian yang telah ditunjukkan oleh penari-penari kita tadi, ingat seni adalah untuk siapa? Untuk semua. Untuk semua. #SeniUntukSemua. Cikgu, apa nama tarian tadi tu Cikgu? Okey, nama tarian tadi adalah tarian Ampuk-Ampuk Bulan. Apa dia? Tarian Ampuk-Ampuk Bulan. Wah. Dia tajuk lagu yang dipopularkan oleh Fauzia Gambus. Oh, Fauzia Gambus. Yeah. Wah. Okey, cikgu, tarian ini katanya daripada Brunei, betul ke? Masyarakat Brunei. Masyarakat yang menetap Brunei. Sekitar daerah di Sabah. Oh. Ya. Seperti Papar, Beaufort, Bengawan. Dan area sana. Untuk koreografi ini kita saya buat dia lebih kepada usik mengusik ya, antara wanita dan lelaki. Ya. So more dia tarian berpasangan lah. So focusing saya pada koreografi ini adalah tarian berpasangan antara lelaki dan wanita itu. Okey, saya nak tahu lah pola lantai yang digunakan apa dia, sebab saya nampak tadi ada bunga lawa. Ya, kan? Bulatan. Bulatan tu. Betul ke saya sebut bunga lawang, cikgu? Tak, bunga lawang tu dia in dia. Oh, dia oh. Dia masuk. Okey, pola lantai dia apa cikgu dalam tarian ni? Okey, pola lantai pula dalam koreografi ini kita hanya menarikan berpasangan di mana lelaki sentiasa mengikuti wanita. Dia sentiasa nak mengusik wanita. Dia nak cuba nak mengorat wanita. Mencuri hati. Mencuri hati wanita. So, di mana wanita pergi, dekat situ lelaki itu akan kejar. Iya. Yeah. So, itu yang keutamaan dalam koreografi ini. Ya, tetapi mungkin kalau dia ditarikan secara beramai, pun kita boleh meletakkan pola lantai yang tradisi yang lebih kepada symmetrical macam tu. Okey. Dia samalah dua. Ya. Baik. Jadi kalau kepada anda semua yang saya rasa mungkin terutamanya ibu bapa lah cikgu kan. Betul. Mungkin anda apabila melihat anak-anak anda mempersembahkan tarian ini, jangan pula macam, "Eh, kenapa si Imran tiba-tiba nak mencuba-cuba anak saya?" Bukan, itu merupakan orang kata dia punya kemanisan di dalam tarian ini. Ha, barulah dipanggil tarian Ampuk-Ampuk Bulan kan. Ya, okey, cikgu. Saya memang dah tak sabar nak belajar kan. Bukanlah saya nak nyai dengan cikgu kan. Tidak cikgu. Sebab saya nak belajar sebab dia punya gerak-geri dia seronok. Yes. Dengan ada attitude-nya, dengan pergerakannya. Tapi malang sekali cikgu, kita pun dah habis dah cikgu. Oh, habis senyum. Kita nak pergi rehat dululah cikgu. Okay. Pada anda semua, jangan ke mana. Kita akan kembali lagi selepas ini di dalam Kesenian Seni Tari Direct TV KPM. Pohoi.
masih lagi menyaksikan kesenian seni tari di DTV KPM. Wow! Betullah. Oh my. Inilah dia pengganti saya satu hari nanti. Macam ni okey. Timing delay. Okey. Yang tak delay yang sekarang adalah kita nak belajar mengenai ragam yang ada di dalam tarian Ampuk-Ampuk Bulan, cikgu. Ya, betul. Boleh cikgu? Boleh. Ada berapa ragam sebenarnya? Kita akan hari ini akan mempelajari 4 ragam. Jadi cikgu, silakan kemulakan okay. Kelas kita. Okey, hari ini kita sekarang kita akan buat ragam 1. Okey. Kita akan buat sekali dengan tangan dengan kaki. Okey. Dalam kiraan 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey. Berapa kali ni bilangan dia? 1 kali 8? 1 kali 8 saja kita buat. Okey, itu ragam latihan. 1? Itu ragam 1. Oh. Lelaki tangan di atas dan tangan perempuan. Mungkin Tia boleh tunjukkan. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ragam 1, ragam 2 pula. Okey, ragam 2 kita akan buat lenggang saja. So, pergerakan 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, cikgu, tangan tu dia kena ke belakang ke atas bawah ke macam mana? Bila kaki kanan tap dekat lantai. Tangan kiri ke depan. Tangan. Oh, ya, sap. Ya, macam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nice one. Cantik cikgu? Ya. Cantik cikgu? Oh. Okey, ragam 3 dan ragam 3, perempuan akan duduk, dia melenggang juga tangan. Mungkin Tia boleh tunjukkan terlebih dahulu. Okey. Ya. Tak. 4, 5, 6, 7, 8. Nice. Okey, dan lelaki pula. Kaki kanan diletakkan di belakang. Okey. Dan tangan ke depan. Okey, sini. And then bahu kita akan naik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dan kaki pula, kaki kanan kita akan tap lantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Maksudnya dia seiring dengan bahu juga. Yeah. So bahu naik, kaki pun tap. Akan letakkan juga. Ya, betul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Itu ragam ketiga. Ragam ketiga. Ragam keempat lah. Okey, ragam keempat pula kita akan buat basic joget, iaitu kunang-kunang mabuk. Tangan lelaki disimpan di sini. Okey. Jika kita nanti dalam koreografi ini pegang selendang, kita akan pegang selendang lah. So untuk sini dan kita buat perempuan di sini boleh tengok penari Tia. Okey. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baik, kita buat kaki saja. Kaki saja. Okey. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wah. Ya. Wah. Wah. Tangannya. Tangannya simple. Tadi sama je. Lelaki. Pegang sini. Oh. Dan letakkan dekat pinggang. Perempuan. Letak sini. Okey, perempuan macam ni Okey. Baik, itu ragam ketiga. Ragam keempat. Ragam itu ragam keempat. Keempat. Ketiga dah tadi. Yang tarik-tarik selendang tu macam mana cikgu? Itu dalam olahan koreografi. Sebab bila kita buat koreografi, kita di irama Malaysia macam mana dia punya music, lagu, lirik dia dan dia punya catchy the music. So kita boleh olah. Baik. Mungkin boleh tunjukkan sedikit Tia dan juga Imran yang ada yang dia tangkap balik selendang tu, dia lepaskan balik. Boleh tunjuk sedikit ke? Yang itu sahaja. Macam mana daripada penari lelaki kita mengambil selendang daripada penari wanita, dia lepaskan, lepas tu dia kembali balik. Sebab saya rasa itu merupakan satu bentuk tarian yang sangat sweet lah cikgu. Sangat manis sebenarnya. Okey, boleh tunjukkan sedikit Tia dan juga Imran. Lelaki sebelah. Okey.
lenggang pusing perempuan. Ya. 5678 1 2 3 4 5678 1 2 3 4 5678 1 2 3 4 5678 2 2 3 4 5678 1 2 3 4 5 6 7 8. Oh, okey. So ini hanya ada hanyalah dia koreografi saja. Basically gerak ragam tadi ada di dalam ini. Oh, pergerakan tadi ada di dalam ragam yang baru saja mereka tunjukkan tadi. Ya, betul. Oh, okey, faham. Baik, cikgu. Jadi kita dah belajar ragam 1, ragam 2, ragam 3 dan ragam 4. Kita nak buat lagi sekali daripada ragam 1 sampai ragam 4. Boleh ke, cikgu? Boleh. Kita akan buat dalam kiraan 1 kali 8 saja pergerakan tersebut. Cantik. Okey. Mari kita. Okey. Standby. 5 6 7 8. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 Baik, kita dah berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan kembali lagi dalam mana, cikgu? Kesenian. Kesenian Seni Tari Didik TV KPM. 1 Jeng jeng jeng, masih lagi menyaksikan kesenian seni tari Didik TV KPM. Baiklah murid semua, inilah dia tarian ambung ambung. Ambung bulan. Ya. Ambung-ambung siapa? Bukan eh? Lain eh? Oh, lain. Eh, tapi cikgu, saya kan tengok busana yang dipakai oleh penari kita Imran dan juga penari kita Tia ni. Ui, lain macamlah cikgu. Cantik cikgu. Ini memang busana yang seharusnya dipakai oleh penari-penari kita ke untuk jenis tarian ni cikgu? Ya. Ini adalah pakaian yang harus dipakai tapi warnanya tidak semestinya macam inilah. Tapi kena bersongkok dengan keronsangnya di depan. Yeah. Lepas tu berbaju baju Melayu, samping Jumaat macam tu. Okey. Dan seluar. Maksudnya tidak kiralah nak warna apa baju Melayu tersebut, janji dia baju Melayu. Ya, betul. Ya, dan ikatan samping tu macam kita nilah pergi solat hari raya. Baik. Cikgu, yang lelaki sudah. Yang wanita ni pula. Perempuan jika bertudung, okey. Macam ni pakaian dia, dia memakai tudung. Baik. And then baju, then dia kena pakai doko. Okay. Then selendang adalah elemen yang terpenting. Betul. Sebab kalau tanpa selendang, tiadalah ampuk-ampuk bulan. Tia mungkin boleh pusing 360 darjah. Okey, jadi inilah dia. Lagi sekali, pusing lagi. Okey, dan lagi sekali yang terakhir, kita nak tunjukkan macam tu. Nampak tak? Dia sebenarnya terpulang kan, cikgu? Kalau penari wanita tersebut nak letakkan kerongsang di tudungnya. Ya, boleh. Okey, kita dah tahu dah busana. Dan dari segi tata riasnya, kalau saya dapat lihat, ia merupakan tata rias yang tidak terlalu lebih-lebih kan? Tidak. Macam inilah. Yap. Orang kata kita nak buat macam persembahan tarian. Ya, persembahan itulah tarian. Itulah tata riasnya. Yang penting bersesuaian dengan umur. Ya, kalau, maksudnya macam kalau mana, penari itu bawa 12 tahun, make uplah sesuai dengan muka budak 12 tahun. Okey. 13 hingga 17 sekolah menengah, make up lah yang sesuai dengan dia. Then dewasa is make up dewasa lain. Ya, janganlah saja. Kalau umur yang orang kata di usia yang muda, make up kan ataupun kita tata riasnya penari wanita tersebut nampak macam kenapa 40, kenapa nampak macam 50, betul? Betul. Ikut bersesuaian. Okey, baik cikgu. Inilah masanya.
kita tunjuk kita punya bakat, cikgu. Okay. Tapi katanya kita kena ke belakang. Macam mana tu? Yeah. Mungkin cikgu boleh ceritakan. Sebab tarian koreografi ini dia telah dicipta untuk tarian berpasangan. Betul. Lelaki dan perempuan. Lelaki dan perempuan. So, memandangkan kita dua-dua lelaki. Betul. So, kita hari ini kita jadi backup lah dekat belakang untuk penari Imran dengan Tia. Okey, jadi sebelum kita nak mulakan, kita nak minta dulu Tia, Tia dan juga Imran ambil dulu kedudukannya. Silakan. Jadi kita kat mana, cikgu? Hujung kita ke? Kita dekat hujung. Kita kat hujung, eh. Okey. Jadi, murid-murid semua, jom kita mulakan tarian Ampuk-Ampuk Bulan bersama dengan muzik. Let's go. Suka lah. Cikgu Jabba. Wah, okay. Jadi itulah dia tarian Ampuk-Ampuk Bulan, cikgu. Ya, betul. Apa dari segi saya lah, cikgu, apa yang saya dapatkan daripada tarian ini, dia kena ada lenggoknya. Ya, betul. Dia kena ada lakonannya. Betul, betul juga, kan? Ada dia punya karakternya juga. Betul. Dan yang paling penting, stamina. Ya. Tia okey ke? Imran okey? Jadi, cikgu, rumusannya. Sila. Okey, hari ini murid-murid telah belajar tarian Ampuk-Ampuk Bulan yang mempunyai empat ragam. Aha. Terutamanya adalah confident. Keyakinan. Keyakinan. Kita cerita pasal keyakinan, ya. Di mana bila menari ini secara berpasangan dan penari lelaki perlu melihat mata penari wanita. Oh, betul. Itu yang saya nampak tadi. Ya, yeah, so bila meletakkan keyakinan, baru benda situasi untuk usik-mengusik tu terjadi. Ya, betul tu. Ya, cikgu. Saya setuju dengan cikgu. Sebab bukan apa, kalau tiada orang kata dalam bahasa Inggerisnya kita panggil eye contact ataupun tatapan mata antara satu sama lain, kan? Mungkin saya rasa dia takkan ada rasa. Rasa. Betul tak? Dalam jenis tarian ini. Cikgu Jabba, terima kasih banyak sekali lagi, Cikgu Jabba. Dan juga kita juga nak ucapkan terima kasih kepada Imran dan juga Tia. Wah, ini kalau saya cikgu, saya luluskan mereka. Betul tak, cikgu? Betul. Ya, baiklah. Jadi, kepada anda semua, jangan risau, jangan rasa kecil kalau anda rasa tidak berbakat dalam kesenian, terutama dalam seni tari ini, kerana ianya tiada ada batasan. Betul, cikgu? Ya, betul. Tiada orang kata had umur. Siapa-siapa boleh belajar, sebab seni adalah untuk
semua. #seniuntuksemua. Baiklah, kalau anda nak belajar apa lagi jenis tarian yang saya akan kongsikan kepada anda semua seperti biasa, Isnin dan Selasa, pukul berapa, cikgu? Satu setengah petang hingga... Dua petang. Dua petang lah, cikgu. Kalau satu setengah pagi, siapa nak tengok? Cikgu. Okeylah. Kita akan jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Ini dia Kesenian Seni Tari Direct TV KPM. Music one more time. Ampuk-ampuk bulan. Ampuk-ampuk bulan. Ampuk-ampuk bulan. Ampuk-ampuk bulan. Ya. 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 Eh. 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 Ya. Silakan, silakan, silakan ke depan. Mata tu tengok mata. Didik TV KPM.